Jadi sesi malam ini akan berlangsung selama dua jam dan ia yang terdiri daripada dua bahagian iaitu sesi taklimat dan sedikit penerangan ringkas tentang program-program yang ditawarkan di bawah dana kandungan kreatif 2024. Dan sesi kedua pula terdiri daripada sesi Q&A di mana kita buka laluan untuk para hadirin semua bertanyakan soalan tentang program-program tersebut. Okay, so you guys boleh nyatakan soalan-soalan you guys di ruangan chat dan tim kami akan bacakan soalan-soalan tersebut satu persatu dan um, host anda akan jawab uh, soalan anda satu persatu pada akhir sesi ini nanti. Okay? Tanpa membuang masa lagi, saya perkenalkan host kita yang kita tunggu-tunggu Encik Muhammad Nazmi Musa, Penolong Naib Presiden Pembangunan Industri My Creative Ventures untuk memberikan penerangan tentang dana kandungan kreatif 2024 dan program-program yang terdapat di bawahnya. Um, are you ready Nazmi? Silakan Nazmi, I pass yes. to you. Okay, terima kasih Puan Ain, selaku moderator kita. Assalamualaikum dan selamat petang semua. Ini adalah yang kedua sesi online kita, sesi Ask Me Anything yang kedua. So sebelum ni kita dah buat yang pertama dan juga saya rasa uh, alhamdulillah saya tengok banyak orang kata apa uh, orang kata sokongan lah daripada tuan-tuan dan perempuan semua saya kata happy dan kita pun mengharapkan lagi uh, akan banyak lagi orang kata permohonan-permohonan lah ya yeah? Okey, tapi tanpa mengilangkan masa, mengilangkan kemas, kemas kita terus ke acara yang yang tunggu-tunggu -tunggu, iaitu briefing mengenai dana kandungan kreatif. Okey, kita terus kepada sedikit pengenalan lah tentang dana kandungan kreatif industri muzik 2024 ni seperti yang tuan-tuan dan puan-puan tahu uh, dana uh, sebelum ni dia dikenali sebagai dana kandungan digital okay so memang sebelum ni kalau tuan-tuan dan puan-puan tahu kita dikenali sebagai kementerian komunikasi dan digital lah so uh, pada 2023 kementerian komunikasi berpecah maknanya dia berpecah uh, kementerian uh, so sekarang ber, telah bernama Kementerian Komunikasi sahaja. So dia um, uh, ada penjena, penjenaan semula. Pada tahun 2023 itu kita buat penjenaan semula sedalaras dengan teras lima kementerian yang baru ni. So dipanggil dana kandungan kreatif. So iaitu memangkin pembangunan kandungan kreatif negara yang progresif. So melalui pelaksanaan DKK ni lebih tertumpu kepada medium komunikasi kerajaan lah. Dan dalam mempunyai semangat Sana. So sebelum ni mungkin kita nampak banyak yang uh, orang kata apa program-program yang melibatkan orang kata uh, besar yang besar, konsep besar kan. So sekarang ni lebih tertumpu kepada more community based yang kita nampak yang grassroots yang kita rasa kita kita kena explore yang penggiat-penggiat yang orang kata yang mungkin uh, yang kita kurang beri uh, orang kata pendedahan So yang ini peluang untuk anda orang kata apa menilah men, uh, keluar daripada kumpulan anda untuk apply. So kita more to grassroot lah sekarang ni kan. Untuk uh, satu lagi ialah mumpuk semangat Melisena yang Melisena ni orang kata dia mencari identiti lah. Sebelum ni mungkin kita banyak uh, konsert tetapi dah banyak uh, ni banyak lagu-lagu yang kita support apa seperti dana kebelian pasaran tapi kali ni kita menumpukan konten-konten uh, yang bersifat dan beridentitikan beridentiti ke Malaysia. So itulah masuk Malaysia na yang di orang kata yang di, kita bentukkanlah dari dari dalam My Creative Ventures dan juga kerajaan uh, bercadang untuk orang kata apa? melebihkan konten-konten uh, yang beridentitikan a uh, Malaysia. So objektif dia seperti biasa sama juga dengan dana kandungan digital menggalakkan penggiat industri yang menghasilkan uh, penghasilan penyebitan dan penyebaran kandungan berbagai uh, berita muzik uh, membanggakan modal insan which is your apalah, manpower semua kan kita uh, penjanaan tenaga kerja and all so kita nak melebihkan uh, kata penggiat-penggiat yang lebih kompetitif dan kompetitif lah so uh, yang ini ini adalah kata apa objektif yang masih lagi sama uh, tadi tiada perubahan daripada DKD yang lepas uh, dan juga membangunkan industri muzik yang berdaya saing dan memberi impak kepada ekonomi of course especially di, uh, di dalam Malaysia lah domestically dan insyaAllah kalau berpeluang mungkin uh, yelah kita nak explore juga ada uh, apa globally lah ya yeah? Okay. so apa yang ditawarkan 2024 ni mari kita tengok slide seterusnya 2024 apa MyCV tawarkan iaitu uh, kita ada 6 Enam 6 eh? Uh, orang kata apa program dana yang ditawarkan kalau mungkin tuan-tuan dah dah, mas, dah tengok garis panduan kita dan tengok kita punya sosial media kalau belum lagi boleh layari kita punya sosial media Facebook dan Instagram uh, kita juga berada di LinkedIn dan juga tuan-tuan perempuan boleh layari lah kita punya mycreativeventure.com.my kita punya website so di situ ada 6 uh, program yang ditawarkan pada tahun ini dibuka pada 26 Januari eh uh, Julai yang lalu dan uh, akan berakhir pada 6 uh, September. So ini adalah orang kata apa program-program uh, baru yang ditawarkan. So kalau sebelum ini anda mungkin uh, orang kata familiar dengan dana cipta uh, orang kata dana kebolehan pasaran which is yang kita bagi untuk album. So kali ni kita ada buat sedikit penambahbaikan atau melisik penambahbaikanlah. So dia mm, more focus kepada uh, especially identity Malaysia dan juga uh, lagu-lagu patriotik which is kalau anda sini uh, anda lihat sini-sini kita rebrandkan nama um, dana pasaran tu kepada dana cipta karya supaya orang um, kata memberi sebab since kita ada nafas baru orang um, kata apa uh, uh, perubahan sedikit uh, daripada sedikit, segi segi dia punya content of the program so kita pun ada sedikit rebrand lah. <tuh> so kalau anda lihat uh, pada nombor satu, nombor dua adalah dana cipta karya, dana Malaysia. Dan kita offer juga dana cipta karya, dana irama perpaduan. So dana irama perpaduan ni, dia uh, kita pernah adakan uh, pada tahun lepas. So ini adalah kesinambungan. Dan juga nombor tiga ialah dana persembahan muzik Gig Madani. So Gig Madani ni ialah sama juga dia punya apa dia punya konsep tu persembahan muzik kecuali kali ni kita menampilkan uh, much more smaller sikit lah ya yeah? okay. so nanti saya akan explain, explain lebih detail so nombor empat ialah dana projek kami dana kandungan Anika Music interaktif so this is new ni adalah dana projek yang program kami yang baru dan juga nombor lima ialah dana pemata muzik negara ini adalah more towards pengiktirafan lah so dia kita pernah ada pengiktirafan cuma nanti saya akan explain lebih detail dan nombor enam ialah dana pemasaran promosi antarabangsa Okay, dan adalah satu salah satu dana yang kita buat untuk penggiat-penggiat uh, yang nak ke uh, nak keluar negara. Okey, so next kita akan pergi uh, ke perincian lah. So dana cipta karya, dana muzik Malaysia, Malaysia. Okey, uh, dan sedikit ringkasan kita cerita sedikit ringkasan lah. So dana cipta karya ni sebenarnya di uh, dihasilkan untuk memfokuskan penciptaan karya yang macam saya cakap tadi berkonsepkan Malaysia So maksudnya maknanya uh, kita nak yang uh, content yang beridentitikan and how you interpret uh, interpretasi tuan-tuan dan puan mengenai Malaysia. So tak kira dari segi uh, dari segi bunyi-bunyiannya, dari segi melodinya, dari segi liriknya ataupun you know apa yang di, di mungkin anda di kawasan-kawasan anda ataupun diri anda sendiri apa yang you interpret uh, sebagai Malaysia tu apa kan? Uh, mungkin ada orang terperik Malaysia tu sebagai perpaduan ataupun uh, bunyi-bunyian ataupun you know cerita-cerita yang you rasa Malaysia lah so di sini adalah waktunya uh, tuan-tuan dan perempuan punya karya yang mungkin bergenrekan hip hop mungkin ataupun berjondrakan uh, EDM ataupun bergenrekan jazz rock kan okay. so di sinilah di mana kita memerlukan, uh, orang kata apa? Karya-karya anda menerapkan identiti uh, identiti Malaysia di dalam di dalam lagu, uh, based on your your preferred genre, kan So, uh, orang kata apa? Sedikit kelainan lah, dan juga insyaallah menjadi improvement kepada kepada orang kata uh, industri muzik kita. So uh, skop yang kita cover ialah ia rakaman audio dan lagu dan juga rakaman video. So kali ini untuk uh, marketing saya kita ber, akan memperbanyakkan kita akan membantu anda di segi marketing. So anda dalam masa sama juga boleh buat inisiatif untuk buat marketing tapi kita akan banyakkan lagu-lagu anda ni dia dimainkan sebagai kami di uh, apa yang uh, agensi yang represent kementerian kita akan menggunakan saluran-saluran uh, uh, seperti ATM dan uh, dengan juga saluran radio dan juga uh, TV uh, kerajaan dan juga uh, kita punya a uh, kita punya macam uh, kita punya social media, my creative media, social media dan juga uh, kita punya acara Rio dan juga kita akan bantu anda promotion dari segi itu. So in terms of promotion, kita akan buatkan, kita akan tolong anda dalam sense sama. Uh, untuk inisiatif-inisiatif uh, uh, marketing anda, kita juga akan bantu. Okey, untuk jumlah pembiayaan kali ini ialah sehingga RM50,000. Anda hanya perlu memberi kepada kami tiga buah lagu saja dan dua muzik video uh, berdasarkan lagu yang dipilih lah antara tiga lagu ni. So, format digital dan format digital. Nombor dua ialah teaser lagu dan video muzik yang lengkap dalam format digital. Okey, teaser lagu ni sebab apa kita minta? Sebab yang macam cikgu cakap tadi, kita akan buat your marketing, kita akan tolong bantu anda, buat marketing dalam masa sama, anda membuat marketing sendiri, kita juga dengan teaser-teaser ni juga, akan kita promote anda, dan juga, you know, membantu dari segi marketing lah. So, dan kita akan buat collab ke, macam mana nanti, kita akan, nanti kita punya marketing team, atau comms team, akan tolong, membantu, dan, dan orang kata apa, orang kita ber berkomunikasi ber dengan anda, nanti lah, akan, akan datang. So, next is satu laporan penuh. Uh, this is reporting. Kalau reporting ni, laporan ni, kita akan beri anda template. So, anda akan men menjawab template itu dan hantar kepada kami. Untuk tempoh pelaksanaan projek adalah sehingga 12 bulan dari tarikh mula penjanjian. So, maknanya, huh, misalkan kata anda di-, di kata di-approve uh, tarikh penjanjian uh, hari ni. So, maknanya 12 bulan daripada hari ni tu, anda boleh- Uh, buat anda punya rakaman apa semua dan siap lagu tu kalau awal lagi uh, alhamdulillah lagi bagus uh, so kita boleh settlekan secepat mungkin uh, so tapi anda masih lagi diberi masa 12 bulan lah kalau ada apa-apa perubahan eh dalam waktu tersebut Okay. so ada apa-apa nanti anda boleh bertanya tentang karya ni kalau berminat Okay. kita pergi ke next uh, program kita iaitu dana cipta karya dana irama perpaduan so macam saya cakap tadi dana irama paduan ni ialah kesinambungan daripada dan alam perpodaan yang kita telah uh, on kata buat pada tahun lepas. So, Alhamdulillah kita dah ada 10 lagu yang telah dimainkan di ATM, telah ter, uh, di kita dah luluskan 10 lagu dan telah pun dimainkan di ATM sekarang. Uh, dan anda juga boleh menontonnya lah uh, di sofa sekarang di saluran TV OK. So mungkin akan ada saluran-saluran lain yang akan dimainkan. Okey. So dikasarnya adalah So kita pergi next, memfokuskan perhasilan karya muzik tempatan yang bertemakan hari kebangsaan, hari Malaysia atau lagu patriotik. So ini sebab apa kita adakan benda ni ialah dia especially lagu patriotik lah. So kalau kita tengok tahun-tahun uh, yang lepas, uh, yang yang lepas-lepas tu -lepas kan tahun 90-an, kita banyak lagu-lagu patriotik kan daripada Francis Capita, kita ada Roy, kita ada pelbagai lagi. Kan Sudirman yang menyanyikan lagu patriotik. So, lagu patriotik ni dah kurang mendapat sambutan dan juga saya dah ada kekurangan kan. So, maknanya orang duk sibuk main <coughs> main apa kata? Bah? Sorry. Main TikTok, main sosial media. Tapi, you know. Tapi, kita tak ada menghasilkan lagu yang mungkin boleh digunakan dan boleh memberi semangat kepada kita. Especially sekarang ni di Olimpik. So, uh, kita pun orang kata lagu-lagu macam ni kurang kan. So, mungkin ada lagu-lagu macam ni mungkin memberi semangat kepada kita sini kebetulan pula uh, di bulan kemerdekaan kali ni so maknanya kita kena lah I mean, you know, dan memberi semangat bulan kemerdekaan kita juga ada olimpik yang membantu kita untuk memberi semangat uh, walaupun tak orang kata mungkin yalah, uh, mungkin mungkin kita tak banyak tak banyak mendang medal tapi semangat tu masih ada uh, faham tak? so maknanya uh, continuously so saya rasa bagi kita Tahun, macam tahun-tahun lepas yang 90-an daripada 90-an yang kita dengar banyak lagu patriotik tu dan kita dalam orang kata dalam tidak sedar kita boleh hafal lagu tu kan so dalam masa sama kita boleh hafal dan anak-anak kita boleh hafal so mana tu bermain akan terus bermain dan memberi semangat diharapkan begitu so skop dana adalah sebanyak sorry so, skop dana yang kita kawal ialah sama juga audio dan video Uh, satu uh, sehingga dua 20, puluh 20000 ringgit so apa nya apa adalah rakaman satu lagu dan satu video muzik itu saja yang kita perlukan dan juga tiga uh, tiga lagu dan juga video, uh, video muzik lah. yang lengkap teaser ni adalah sorry teaser lagu dan video muzik so teaser ni adalah untuk again untuk promotion kita dan juga satu laporan penuh yang dia akan diberikan template lah kepada anda nanti So tempoh pelaksanaan projek adalah sebelum 1 Julai 2025. Kenapa 1 Julai 2022, 2025? Sebab uh, kita orang kata going leading towards the uh, orang kata bulan kemerdekaan. Maknanya tahun lepas tahun depan yang bulan kemerdekaan akan kita buat uh, kita strategikan sebelum 1 Julai itu siap. So satu bulan tu maknanya lagu tu dah sebelum 1 bulan Julai tu lagu tu dah siap. So, bila dah hantar kepada kami, so dalam masa satu bulan tu kami akan pass to LTM untuk mencarikan slot untuk dimainkan. So ini juga yang berlaku kepada yang tahun lepas lah yang kita buat tu. So ini adalah kenapa tadi pelaksanaan projek itu sebenarnya mungkin lupa. So uh, saya rasa kalau ada apa-apa pertanyaan bolehlah anda orang kata apa tulis di ruangan chat mengenai kalau berminat dengan dana inama apa-apa ya. Okey, so seterusnya adalah dana seterusnya adalah dana persembahan muzik gig mana Madani. Ha, okay. Saya pun ter, orang kata terlihat ni dia sebut. Okay, dana persembahan muzik Gip Madani eh. So, Gip Madani ni adalah penganjuran ringkasan sikit ringkasan. Seperti yang tahun-tahun lepas, kita ada satu konsep Ha, dan satu. Sekarang ni buat kali buat kali orang kata junior -jun kali ni kita nak pergi ke grassroots. Kita tahu ha, orang kata di, ha, dalam masa sama ada juga komuniti-komuniti kecil dan juga Tuan-tuan dan perempuan sendiri mungkin yang selalu sebenarnya ada persembahan. Kita realize yang memang Malaysia ni aktif sebenarnya. Tapi persembahan-persembahan kecil ni. Tapi uh, apa kan saya kan, kita, kita orang kata kurang pergi ke sana. So kali ni saya rasa uh, adakah lebih baiknya kalau kita membantu mereka. Uh, kalau kita bantu yang besar-besar tu, maknanya kalau kita buat konser besar, dia jadi one-off kan. So kita rasa macam dan juga biasanya konser sekarang banyak buat konsep. So saya kita realize yang kita selama ni membantu Zep saya faham sebab Zep tu complete tetapi sebenarnya kita membantu uh, orang kata uh, company daripada Jepun uh, so uh, so sekarang ni uh, diharapkan bila kita kita rasakan kenapa Ypoint tu studio-studio yang kecil yang memang selalu buat show so inilah kali kata orang kata inilah orang kata masanya untuk kita bantu pula uh, orang kata local uh, local studios kan ya. yang selalu buat aktif buat buat on konsert buat gig buat apa kan buat persembahan apa semua apa pun jenis persembahan sekalipun mungkin kita boleh bantu mereka mungkin tengok macam for example ialah studio-studio kecil kan Studio rakan-rakan kita yang mungkin kita perlukan boleh gunakan sebab sekarang ni buat masa sekarang kita kita telah mengecilkan skala kepada penganjuran, penganjuran tapi tiga acara tiga acara berbentuk persembahan ataupun konsert muzik awam Okey, so di sini kita cakap masih masih yang sama, konsep yang sama iaitu bertiket dan membayar. So maknanya anda perlu tiket kan eh konsep anda tak boleh konsep free. Sebab tiket ni adalah untuk membantu anda menjana pendapatan. So my CV takkan ambil satu sen pun daripada uh, tiket yang dijual. So bisa kata kalau anda dapat ni konsep ni tiba-tiba ada orang datang ke anda cakap saya daripada Marketing Ventures ataupun saya daripada Kementerian Komunikasi saya nak minta keuntungan daripada tiket ni sebanyak berapa persen-persen-persen. Tolong laporkan kepada kami. Kalau ada orang yang minta duit. So maknanya memang totally your profit. Profit ni akan terus pergi kepada anda. So tak ada satu sen pun akan pergi kepada kami. Okay. So penganjuran tiga acara ni. Dia boleh jadi tiga hari betul-betul. As long as tiga, tiga acara. Ataupun dalam masa... Yang ditetapkan tu... Tiga kali... Uh, orang kata... sebulan Sekali ke apa... Dia boleh jadi begitulah... Uh, dan juga... Kali ni... Kita... Uh, ada sedikit perubahan... Di, di dalam persembahan ni... Kita mahu anda membuat... Satu perubahan... Satu perubahan lah... Daripada... Bukan saja showcase muzik... Ataupun gig semata-mata... Show semata-mata... Kita juga nak anda buat... Satu... Uh, orang kata apa... Session... Maknanya... Mungkin... Ada information... Maknanya... Sharing session... Ataupun eh uh, mungkin nak, anda nak buat exhibition ataupun anda nak buat uh, talk ha. so this is more interactive punya show bukan saja show semata-mata mungkin di sini kita akan buat small talk ke apa benda sharing session yang anda boleh share knowledge knowledge anda sebab apa yang kita rasakan bahawa knowledge tu patut dikongsi bersama kan sebab saya tahu dalam ni mesti ramai orang di sini uh, yang punya knowledge mungkin lebih daripada saya di dari segi music dari segi pengalaman anda So inilah time nya untuk anda ada satu masa untuk anda orang kata kongsikan pengalaman anda di uh, dalam bidang muzik untuk audio audience, audience walaupun kecil tetapi saya rasa membantu juga orang kata uh, kita boleh start daripada kecil dahulu uh, mungkin lama kelamaan mungkin you know uh, akan berkembang dengan uh, apa adanya ilmu yang dikongsi okey skop dana yang kita kawal sama juga seperti tahun-tahun uh, tahun lepas so, untuk seni uh, dana seni uh, persembahan muzik ni terkait artis dan pemuzik ha, tetapi selain daripada pemohon dan pengarah syarikat lah maknanya kalau anda sebagai pengarah syarikat atau pemohon anda juga artis so dalam ni kita tak cover anda so, tetapi kalau anda ada featuring artis yang lain-lain maknanya <coughs> kita hanya cover featuring artis lah sebab apa kita tak cover anda sebagai pemohon atau pengarah syarikat sebab akan anda akan dapat melalui uh, profit atau apa-apa melalui tiket sebab tu kita nak anda berusaha untuk men menjual tiket ni sampai anda dapat keuntungan lah. Kan? Berapa tiket tu kita tak tetapkan, terpulang kepada anda. Ha, dan juga orang kata profit sepenuhnya kepada anda, bersih kepada anda. Ya? Sebagai orang kata pemohon atau pemohon syarikat lah. So seterusnya adalah apa yang kita ni ialah produksi. so your production, your backline, kita punya yeah, sound and light semua. dan sewaan so, tempat lah, tempat bersamaan. Dan juga kali ini kita juga cover pemasaran dan promosi. So jumlah pembayaran ialah sehingga RM80,000. Okay, apa apa yang kita perlukan daripada anda ialah anda cuma hantar kepada kami satu video konsep sembahan durasi 10 minit je. Dia mungkin highlight dua lagu daripada setiap artis. So kita bagi minta anda 10 minit saja ni. Dan juga satu laporan penuh. Dan dikemukan dalam, dalam format laporan lah. So dalam masa sama di dia, di setiap konsert ni kita akan ada pada waktu konsert tu kita akan ada kita punya apa kita punya staff akan ada ada orang kata wakil daripada my creative sebagai pasukan pemantauan lah. so dia, dia akan datang untuk memantau kawasan anda supaya apa yang terjadi di kawasan anda tu seperti yang dijanjikan so dan juga uh, orang kata tak tak ada orang kata mungkin kan asy asy tidak orang kata uh, tidak patut berlaku so kita akan pastikan yang itulah itulah so uh, tapi jangan bimbang kita bukan nak menghukum anda cuma uh, ini adalah orang kata tugas kami untuk memantau memastikan apa yang terjadi tu uh, orang kata uh, berdasarkan apa yang di di uh, di, di approve dan juga uh, uh, berlandaskan orang kata menurut apa yang uh, inilah peraturan-peraturan uh, yang ditetapkan So, tempoh pelaksanaan projek ialah sebelum 31 Disember 2025. Tahun depan lah. Yeah. Okay. So, apa kita seterusnya kepada uh, dana seterusnya. Okay. So, dana projek kami. Okay. Ini, this is new. Kandungan Aneka muzik Interaktif. So, apa di dalamnya sebenarnya? Sedikit ingkasan eh, tuan-tuan dan puan-puan. So, yang ni is uh, content creation, puan-puan. Uh, so, Tuan-tuan dan puan boleh yang berminat yang pernah buat YouTube channel ke, pernah buat Facebook ke, pernah buat you know all the series ke, music yang berkaitan music saja puan eh. Tuan-tuan dan puan so tak kalau cerita pasal orang kata makanan ke apa kita tak nilah kita takkan uh, bagilah. Ya. Yeah? So sedikit ringkasan tuan-tuan dan puan, apa yang kita uh, ni? So uh, ringkasan dia ialah anda anda perlulah menghasilkan kandungan digital untuk episod To one off Uh, berteraskan muzik dan dibuat naik ke platform digital. So platform apa-apa saja kita terima uh, kandungan tapi kandungan terhad kepada podcast, rancangan muzik berinformasi, program pertandingan dan program persembahan rakaman atau secara langsung. Maknanya ini kita limitkan kepada empat ini sahajalah. kan Tetapi tuan-tuan dan puan, -tuan, uh, kena baca yang warna pink tu kan. Okey, Sokongan hanya diberi kepada penambahbaikan atau kesinambungan kepada program sedia ada yang dijalankan sebelum tarikh tutup uh, tarikh permohonan ini dibuka. Maknanya bukan program prog, bukan program barulah. Kadang-kadang orang tengok ni oh lama best ni kan dapat 50000. Okey baru nak dapat idea buat. So bila program baru ni kita tak terima tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan. Tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan kena at least buat satu episod sebelum tarikh uh, permohonan ini dibuka. Uh, so kita tak terima lah yang projek-projek memang baru dapat je dapat dapat ini ni baru nak buat so kita nak orang kata fokus kepada memang penggiat-penggiat uh, yang telah lakukan benda ni sebab kita nampak pada sebelum ni kita buka uh, apa program-program kita nampak ada orang kata sebenarnya kan ada je orang yang hantar uh, kertas kerja seperti begini dan kita pun realize memang ada pun memang uh, sejak orang kata especially after covid tu Ramai yang berongkata bertukar arah kepada digital uh, untuk menyampaikan uh, informasi tentang muzik. Uh, so dia boleh jadi podcast, boleh jadi genre muzik kan. So pertandingan pun ada. So, so jumlah pembayaran ialah sehingga 50000. Apa yang kita perlukan daripada anda ialah rakaman video penuh. Uh, so anda bagi kepada kami lah. So anda tak perlu risau, video ini tidak akan dimainkan di mana-mana. So kita akan uh, simpan untuk orang kata apa rekod So make sure yang anda memang buat video ni. Okay. <tuh> Dan juga teaser video lah. Kalau ada teaser video ke. Kalau anda anda buat uh, macam teaser ke. Atau trailer ke. Atau apa-apa sekalipun. Berkenaan video anda. Pass kepada kami. Comms kami akan membantu anda buat promotion. Eh? So again. Uh, of course. Satu laporan penuh. Ini kita akan buat bagi format lah. Okay. Tempoh pelaksanaan projek adalah sehingga 12 bulan. 12 bulan dari tarikh mula perjanjian. Maknanya anda ada masa satu tahun lah. Kan, untuk siapkan Sekarang so, kata kalau Let's say lah Kita pun tak limit anda Berapa episod anda perlu uh, Orang kata bagi uh, As long as Apa? Sorry As long as uh, uh, Apa? the Within the budget So kita tak kisah Mana mungkin anda boleh Dalam lima puluh ribu ni Anda boleh buat Lebih daripada sepuluh episod Kita tak kisah Anda hantar kepada kami Kita tak ada masalah uh, Kita tak ada limitkan lah Kepada anda untuk buat Berapa, -berapa episod yang anda, uh, anda Perlu buat Cuma anda perlu hantar dalam masa 12 bulan sahaja. Itu sahaja. So dalam 12 bulan tu memang dah kena settlekan lah. Ya. Yeah? Okay. So kita terus uh, kepada uh, program seterusnya. Saya pun tak nak buang masa anda <laughs> lama-lama. So mungkin anda nak tu dapatnya anak tu apply ke apa benda kan. So uh, so kita pun tak nak meng mengambil masa anda yang lama-lama lama lah. So okay. Dana pemata, so next is dana pemata muzik negara. Ah okay. So dana batu binci negara ni adalah sebenarnya pengiktirafan. Dana pengiktirafan yang kita pernah lakukan sebelum ni. Cuma dana pengiktirafan sebelum ni <coughs> kita tak buka kepada umum sebab ini di bawah uh, kementerian masa tu. So uh, kebiasaannya prosesnya uh, uh, di kementerian akan menerima permohonan-permohonan uh, untuk mendapat pengiktirafan. So kita dapat, uh, lepas tu dia akan bagi kepada MyCV CV, lepas dia review, dia akan buat perbincangan dan kalau dia sahkan, dia akan menulis surat kepada kami. Saya merasakan kementerian terima ha, proposal itu. Tetapi kali ini kita buat sedikit perubahan, tuan-tuan lah, dan puan. -tuan -tuan. Kita juga melihat bahawa ada juga artis-artis veteran kita yang masih lagi buat comeback. Aa, nak buat comeback ataupun nak orang kata nak orang kata nak orang kata nak, orang kata nak masih lagi nak menghasilkan karya-karya mereka ataupun nak rekodkan karya-karya mereka menjadikan uh, muzik, menjadikan buku, menjadikan macam-macam dan juga ada yang nak rekod balik uh, ni legend-legend kita punya OG-OGs lah eh otak-otai kita ni ah uh, orang kata uh, ini time dia untuk kita membantu mereka lah. okey so sedikit ringkasan yang eh, tuan-tuan puan, puan so kita terus kepada ringkasan ah uh, okey so ringkasan kita memfokuskan pada okey this is open category tuan-tuan puan eh saya nak bagi bagi tahulah this is an open category tetapi kita memfokuskan kepada penghasilan penerbitan pelbagai kandungan muzik oleh penggiat muzik Malaysia. Tak kisahlah anda nak sambil buku ke, nak sambil album ke, nak buat nak buat, <tuh> buat, <tuh> uh, buat uh, orang kata uh, transkrip anda punya uh, apa? Orang kata kita punya kita punya ni kan. Muzik sheet tu kita punya ni apa semua. Apa kita dah ada kita punya jurnal apa semua kita nak buat untuk orang kata nak share kepada umum. Uh, so OG-OG ni yang orang oh, lama ni, orang-orang arti -orang veteran ni kadang-kadang tak didokumentkan dengan proper. Maknanya orang ni ada kan. Mungkin tapi walhal dalam masa sama kita tak dokumentkan mereka. Ha, mungkin nak, ada nak buat autobiografi ke, you know, all those things kan. So uh, inilah orang kata inilah uh, dana yang kita bagilah. Uh, dia juga boleh juga menjadi seorang yang kurang upaya. Ha. Uh. So mungkin dalam masa yang sama kita nak bantu mereka kan. So inilah dana-dana yang diperlukan mungkin kita nak buat event untuk dia ke apa-apa saja. Ataupun yang pernah menerima pendirafan lah dari kerajaan Malaysia. Atau luar negara yang kita tak tahu mungkin kan. so kita tak ada definisi umur ni sebab dia is open category. Tak ada umur, tak ada apa lah. So itu terpulang kepada kementerian nanti. Bila kita terima je benda ni, kita akan bagi ke kementerian so kementerian komunikasi akan menilai so di sini kalau anda lihat skop dana kita memang bagi tahu kementerian komunikasi punya kuasa mutlak untuk menentukan ciri-ciri yang dia fikirkan untuk kelulusannya so maknanya tuan-tuan boleh samik apa saja atau siapa saja tetapi uh, keputusan tu adalah pada di tangan uh, kementerian sendirilah uh, so yang lain-lain tu uh, masih lagi dalam uh, orang kata bidang kuasa main CV uh, bukan untuk menilai tetapi untuk menguruskan urus mengurus setia tapi kita ada juga panel-panel yang kita lantik sendiri untuk menilai. So output dia also berdasarkan ketetapan kementerian sendiri. Uh, so maknanya kalau anda memang output buku, uh, so kementerian kata okay dan proceed lah. Boleh proceed dengan buku. Kalau let's say for example buat lagu apa. So yelah it depends on kementerian. Apa yang dia rasa uh, mungkin uh, terbaik untuk uh, anda. Ya. Yeah? Okey, so seterusnya adalah uh, tempoh pelaksanaan kita bagi 12 bulan juga daripada tarikh mula perjanjian. So dalam masa 12 bulan tu anda kena hasilkan uh, apa yang diminta oleh anda. Ya? Yeah? Okey, so ini dana pengiktirafanlah. Ah uh, dan seterusnya kita ada dana yang terakhir kita yang masih lagi ongoing iaitu dana pemasaran dan promosi antarabangsa. Okey, so dana pemasaran dan promosi antarabangsa ni tuan-tuan dan puan puan uh, sebab kat sini orang kata dalam 30 orang ni kita tengok ini saya nak kata saya nak buka sikit lah yang ni orang kata dana yang um, the only dana yang kita bawa penggiat-penggiat luar negara so ini adalah peluang anda untuk keluar negara dan uh, orang kata uh, uh, permohonan untuk ni saya rasa uh, uh, kurang uh, so ini adalah masanya anda untuk Orang kata apply, mohon. Uh, yang ini salah saya cakap dia tak ada pitching. Ha uh, ni special ni dia tak ada pitching. Dia terus kepada uh, kepada kelulusan. Uh, so dia ambil masa yang tak tak tak, tak lamalah untuk ni dan juga uh, kurang permohonan. Tuan -tuan buat ni dia punya orang kata apa? Soalan bocor lah saya bagi sebenarnya kan. So kurang permohonan kalau tuan, tuan nak rasa nak pergi this is the time lah. Eh? Okey, so apa yang kita cover ialah satu persembahan kolaborasi dengan artis luar di luar negara, tua eh kau kurang kurangnya lima lokasi. So anda nak buat tua lima lokasi di luar negara misal kata anda nak buat lo, uh, lima lokasi di uh, UK ke, lima lokasi di Australia ke, I know. So lima lokasi lah at least lima lokasi. Ataupun tuan-tuan nak pergi lima negara pun boleh. Di consider satu negara satu lokasi. Tetapi kalau anda pergi ke luar negara tu, anda nak pergi ke negara yang lain, Mesti sure anda terus pergi. So bila anda pergi, lepas tu anda balik, kita tak consider anda sebagai satu tua. Eh? Okey next is pertandingan muzik di luar negara. So anda boleh juga mana tahu dapat ramai yang minta kepada kami dapat offer pergi dapat masuk pertandingan. So kita ada support uh, di US, uh, Amerika, Jepun, Australia, Indonesia. So kita ada support dia masuk pertandingan, dia dapat masuk pertandingan. So kita support mana tahu anda dapat masuk British Got Talent ke, American Idol ke, uh, so kita terima apa-apa saja pertandingan make mesti sure, uh, genuine pertandingan kita akan ada team yang akan check pada benda tu is is genuine or not ha pertandingan itu betul ke tak ha so next is jemputan menjadi juri ha saya rasa -ser, orang-orang kat sini dalam uh, orang kata uh, ni chat room ni memang orang kata apa dalam session ni ramai yang power-power ni kat sini mungkin dapat jadi juri ke apa secara fizikal eh tuan-tuan dan -tuan -tuan -tuan, puan kalau online tu kita tak lah yeah. bagi kan sebab tuan-tuan uh, kat sini semanisnya anda dijemput ke sana untuk buat uh, ni lah untuk menjadi uh, panel lah ya yeah? so seterusnya lah menjadi juru cakap kepada uh, industri muzik di luar negara maknanya anda dipanggil untuk bagi talk sebagai spokesperson berkenaan uh, muzik ni, ni dan industri muzik dan industri lah industri kreatif kita so kita juga menerima anda sebagai orang kata memohon untuk dana ini so apa yang kita cover ialah kos tiket berkenaan kan? sehingga 8 orang so 8 orang ni band member mungkin artis Uh, so kita tak galakkan dan kita tak approve pun kalau siapa-siapa uh, yang nak bawa tu tak terlibat dalam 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 orang kata apa dalam uh, ni lah so apa yang kita perlukan ialah anda submit uh, profile profil 88 orang ni yang pergi ni siapa dia dan apa tugas mereka di sana nanti ok nombor dua ialah kos logistik alat muzik uh, ataupun bahan-bahan promosi untuk penambangan keluar dan masuk Malaysia sahaja eh tuan tuan, -tuan puan maknanya So nak buat nak buat your backline ke apa benda so your your marketing collateral semua nak bawa. Tetapi penerbangan keluar nak masuk negara sahaja. Maknanya kalau anda terbang daripada Penang ke, daripada Kelantan ke, daripada Johor ke, ke KLIA tu, ha, itu domestic flight ni kita tak cover ataupun domestic transportation kita tak cover. Ya. sudah So nombor tiga ialah sewaan kenderaan di luar negara, mana your, your grand transport kat sana pun boleh. Nombor empat ialah penginapan twin sharing maksimum 4 orang eh sharing ataupun Airbnb sehingga lapan orang di luar negara sahaja. Kelima ialah perbelanjaan belanjaan per diem untuk sehari. Anda punya belanja. ni the best lah. Anda punya belanja sehari kat sana. Memandangnya kalau anda pergi Jepun mahal. Berapa belanja anda sehari makan tu kan. So tapi haruslah berpatutan. So maknanya. So ini ada mungkin cover ni kan. Tak adalah cover anda buat benda-benda yang extraordinary. Daripada orang kata kebiasaannya kan. So kita tengoklah apa yang dia akan digunakan nanti untuk duit ni kan. So maknanya kalau tiba-tiba ada receipt uh, benda yang luar luar daripada norm <coughs> so kita tak akan terima lah. Ha, eh? So uh, macam makan minum, laundry tak ada masalah. Eh? Kita tak akan terima. So untuk 8 orang saja yang pergi ni sehingga 8 orang termasuk 5 amount contingency lah 5% amount contingency maknanya setelah saya kata anda ma, uh, apa uh, dia punya anda bagi premium kita 100. 100 USD for example. Eh? So anda kena factor in 5% dalam tu. So termasuk 5% maknanya 105 USD for example, eh? So, contoh. Ah uh, so amount ni in case lah kalau ada currency exchange apa kan. So anda orang kata kita make sure yalah tak ada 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 orang kita lah kan. Ada tak ada masalah nanti kalau ada apa-apa exchange currency atau apa-apa benda yang berlaku in, uh, luar dugaan kami kita. Okay, so number 6 ialah fee pempamer atau promoter. So, kalau anda begitu, of course, ada promoter eh. Dan promoter ni ada URAN pula kan. So, dia charge anda. So, ini pun kita cover. Ataupun fee pempamer maknanya, anda di sana uh, dibagi uh, orang kata space untuk anda buat promotion ke apa, untuk orang, anda jual merchandise. So, tapi dia kata, okay, kena sewa lah tapak ni. Uh, so, ada exhibition fee or something like that. So, kita bagi kepada ni dan kita juga akan bantu anda ada kita ke bukan kita akan, akan terimalah visit tu tersebut. Tapi yang kena yang kena declare kepada kami eh. So seterusnya ialah yuran kemasukan untuk pertandingan pun kita cover atau membuat persembahan. Maknanya kalau masuk pertandingan tu kita realize ada je perubahan apa dia punya uh, dia punya yuran kan. So kita pun cover dah ya. sama sama. Ah uh, sewaan tambahan alat tambahan produksi maknanya man, bila anda pergi sana maknanya anda perlukan extra mat, extra ni, extra tu. Ha, tapi anda minta awal eh. Sebelum tu, sebelum anda pergi sana, mesti anda, anda, anda tanya dia, ha, bagi tag rider boleh. So, maknanya bila tengok tag -teng -teng rider tu, anda cakap, oh, tak cukup lah semua kan. So, mana anda nak, nak tambah. So, penambahan tu kita akan cover eh. Penambahan tu kita akan cover. Okay. Pembiayaan hanya sehingga 21 hari termasuk hari perjalanan di luar negara saja. Kau so, pergi termasuklah eh pergi dan balik tu kita kira 21 hari. Tetapi tuan-tuan dan puan, saya nak bagi tuan-tuan dari segi kelulusan, tuan-tuan dan puan kalau lesi pergi lima lokasi lima hari, kita akan kira anda sebagai tujuh hari saja tuan-tuan dan puan. Mana hari break anda tu kita tak kira. Eh? kata anda pergi lima hari. Lima lokasi. Okay. So lima lokasi tu walaupun dia selang seli, selang seli dua hari, 3 hari, dua hari, tiga hari. Tapi kita hanya kira lima hari. Jadi kita akan cover you lima hari saja. Kalau lesi lima hari tu kita cover dan juga kita cover anda hari sebelum anda pergi tu flight anda dan hari anda balik. So dia total menjadi tujuh hari. Tetapi kita cover up to 21 days in case memang mana lah tahu ada peluang anda main hari-hari dalam 21 hari dalam 19 hari, 18 hari. So every day tu anda ada ada performance. So kita cover you every day lah so kita ambil maksimum mungkin up to you ah know, uh, 10000 tu ah uh. ha so itu yang maksudnya tetapi apa yang kita cover adalah hari-hari yang anda pergi dan hari-hari show saja so hari rehat tu ah uh, so kita tak kita tak cover. So kita based on your satu lagi kita akan based on your surat tawaran uh, so next apa maksud surat tawaran surat jemputan tu kita pergi next slide iaitu okey So, sebelum saya pergi sana, kita jumlah pembiayaan kita bagi sehingga RM300,000. Kita hanya minta you bagi kita video travel log sebanyak 5 minit sahaja. Ya? Video travel log. Ha, so, tak lama. Ha, 5 minit je kita bagi. So, daripada jenis anda daripada sini sampai keluar negara. Sampai balik. So, bagi 5 minit je lah cukup untuk kami. Untuk buktikan kepada kami yang anda pergi ke sana. So, next is uh, satu lampu penuh. Dan tempoh pelaksanaan. Okay, sebab kan kenapa kita tutup tahun ni sehingga tahun ni saja sebab uh, ni adalah allocation daripada tahun lepas peruntukan daripada tahun lepas tetapi dalam masa sama uh, mana tahu sambutan ni hangat uh, sebab tu saya cakap bila dari sana daripada tahun lepas pun kita tengok dia punya permohonan uh, tak banyak sangat uh, walaupun kita masih masa yang lama tapi permohonan tu tak banyak sangat so kita mengharapkan kalau ada sambutan mungkin kita boleh buka extend dia punya proses uh, tempoh pelaksanaan dan kita boleh mungkin uh, dapat orang kata minta lagi peruntukan daripada Kementerian untuk program ni uh, tapi saya boleh cakap tu terang ini soalan bocor uh, tak ramai yang memohon so anda ada peluang kalau di sini uh, orang kata rezeki anda lah kita bagi soalan bocor so anda boleh mohon sekarang Eh, kalau ada uh, kriteria ni lah uh, menempati kriteria so seterusnya yang saya cakap tadi pembohon perlulah menerima jemputan rasmi Okey, boleh kita pergi slide sebelum? Sorry. Pemohon menerima jemputan rasmi bentuk surat atau email dari penganjur atau promoter. So at least a letter to you, to your bank, to your uh, company. Uh, so make sure benda ni bukannya to your uh, to your brother, to your sister, to your father ke. Uh, tu kita tak terima lah. Lepas tu anda pula nak pergi. itu uh, kita tak terima. No, okay. So uh, anda pastikan mungkin nama tu nama company anda atau nama kumpulan anda. Uh, tetapi kita kena ada uh, jemputan rasmi eh. Atau di surat atau email. Dan juga make sure benda tu genuine lah eh. So dan dia, dia tulis itu berapa banyak kali anda kena perform kat sana. Uh, dia tulis clear. Uh, so kita akan calculate based on berapa hari you ada, uh, akan berada di sana um, perform kat sana. Uh, buat kerja lah masa ni kan. So yang lain tu mungkin err uh, yalah uh, tak dalam coverage kita lah sebab bukan dalam apa yang uh, Skop dana kita kan okey so tak ada apa-apa kita terus kepada kriteria kelayakan so sedikit uh, kriteria kelayakan anda perlulah uh, warga negara Malaysia uh, berumur 18 tahun ke atas uh, so whole lecture itu kumpulan atau organisasi organisasi yang berdaftar dengan SSM ataupun syarikat yang didaftar di bawah kerajaan negeri. Ini untuk Sabah dan Sarawak. Anda perlulah register SM. Kita tak kisah. Kalau sekarang ni anda tak register tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, saya cakap tuan-tuan dan -tuan, pergi register. Masih lagi boleh apply. Eh? Kalau baru, company baru pun boleh apply. So as long as portfolio, mungkin anda punya portfolio. Gunakan syarikat punya company, company, tapi gunakan portfolio anda kalau anda ada pengalaman. So sekarang ni belum, ada company, anda boleh register juga sekarang. ya. Eh? So dalam masa sama, anda tidak boleh bankrupt ataupun wind up your company tak boleh apa orang kata wind up dan juga blacklist ha, oleh agensi atau jabatan berkuasa lah so kita akan check eh kita akan buat due diligence lah aa, check uh, you ni pemohon ataupun uh, company ni ada bankrupt ke apa so uh, memang tak boleh lah eh so nombor tiga ialah pengalaman produksi atau pengurusan persembahan konsert ataupun hos uh, awam uh, at least Kurang-kurangnya kita nak tengok anda punya tiga projek terbaru dalam masa dua tahun. Ha, senang je. Saya rasa kat sini pengalaman saya tengok, saya, tengok nama partisipan ni saya rasa memang ada yang dikenal-kenal ni. Mesti banyak ni pengalaman ni. Ha, saya tahu orang, orang kat sini semua banyak pengalaman. So saya rasa yang nombor tiga lepas. So nombor empat pun saya rasa pengalaman profesional amatur. Mereka portfolio kerja secara aktif dan pembinaan atau produksi lagu kadang kena tiga projek terbaru dan dua tahun dalam dua tahun saya rasa ini senang je. Kau tim lah ini orang-orang kat sini saya rasa memang power-power lah. So nak 4 saya rasa orang-orang kat sini boleh apply dah. Tak ada masalah. Atau mempunyai saluran media sosial. Ini kena yang aktif lah ya tuan-tuan puan. Kalau tiba-tiba yang uh, uh macam krik-krik yang lama sangat tinggal tu. Uh, so mana kita cakap ah, tak apa kita ada lah so kita tengoklah yang aktif-aktif ni -aktif eh, eh kalau anda kena kena tunjuk kepada kami lah eh ataupun pernah dapat pengiktirafan ha Raja malaysia ni eh dalam bidang muzik ha so kita nak tengok mana tuan-tuan dan perempuan pernah dapat uh, pengiktirafan ni ha so kita nak tengoklah uh, ke sejauh mana dan juga ke cadangan projek yang lengkap ha so nanti kita akan share apa yang kita perlukan di kertas kerja ha so next ialah... Uh, tadi dah ha, okey tadi dan jangka masa permohonan untuk dana cita karya Malaysia uh, Malaysia Irama Perpaduan Gib dan kami dia akan buka selama 6 minggu daripada 26 Julai hingga 6 September. So 6 minggu eh tuan-tuan dan -tuan -tuan puan. And ini masanya untuk anda submit betul-betul summit, uh, betul -betul submit uh, make sure uh, apa yang anda buat tu ini adalah masanya kan eh, tunjuk bakat anda dan mohon kepada kami. Dan untuk dana pemata muzik negara dan juga dana pemasaran promosi antarabangsa akan dibuka sepanjang tahun. So ini open kategori dan open application. So tuan-tuan dan perempuan boleh start dah apply bila-bila saja. Uh, bila -bila uh bagi ma kami masa yang uh, ni lah. Uh, jangan bagi masa terlampau ter ter terhad sangat untuk kami proses kan. Ya. Yeah? Okay. Ini untuk jangka tarikh dan jangka masa permohonan. Next ialah skop penilaian. Next slide please. Ha, sikit suruh perjanjian apa yang kita lihat eh untuk daripada pemohon-pemohon ni ataupun band yang anda bawa ke siapa-siapa ke kita tengok kompetensi pemohon ni. Ha. Uh, kita tengok background pemohon ni ada ke betul ke 3 tahun dia ada pengalaman 3 2 tahun ni ada projek ke betul ke buat projek ataupun tengok dia memang you know uh, so kita ada panel-panel kita yang menilai tu adalah antara orang-orang kuat di uh, apa? orang-orang uh, kuat di uh, dalam industri muzik juga uh, so akan melihat pembunuhan-pembunuhan anda yang kedua sumbangan dan impak kepada industri muzik di Malaysia so apa sumbangan anda apa impak kalau impak bukan sekadar di muzik uh, bukan sekadar orang kata sejarah umum lah Malaysia kan tapi mungkin juga boleh sumbangan dan impak ni terjadi di daerah-daerah daerah anda uh, so share kepada kami apa uh, orang kata apa pengiktirafan yang dibari, diberi boleh mungkin untuk kampung mungkin orang kata pejabat daerah bagi anda ha, tidak mungkin bukan bukan kat Malaysia saja mak aku ataupun negeri ataupun mungkin boleh jadi daerah anda ha, so dia boleh jadi begitu sekali ha, lah kita nak tengok so mana so seterusnya nombor tiga ialah merit kesempurnaan kertas kerja dan cadangan projek maknanya kertas cadangan anda kena clear and concise maknanya mana tak adalah orang kata uh, lari ya eh? daripada apa kita ada ada format yang kita bagi Nanti kita akan share kejap lagi. So anda hanya perlu mengisi dalam format itu saja. Ha, so tak perlu benda-benda lain. Ya. Yeah? So nombor empat ialah pengurusan projek. Mana your project management kita nak tengok your timeline macam mana Your script. Kita nak tanya anda kalau let's say yang ni masa ni begini gini gini anda diberi masa gini gini macam mana anda solve the, the program, the issue. Eh? Yeah? So kita nak tengok juga timeline anda dan juga cuba jawab uh, nanti pertanyaan daripada panel antaranya ni soalan bocor. Ha. Uh -huh. So, saya dah bagi soalan bocor. Ni kalau kata panel akan tanya you. Uh, macam mana you solve. Let's say for example you have short period of time for mastering. How do you solve it? So, kita nak tengok macam mana anda boleh uh, critically orang kata apa. Uh, orang kata not so adversely uh, orang kata explain nama tu. Tapi you know uh, uh, kita boleh tengok lah macam mana anda meng -settle dengan masalah. Eh? Project management. Okay. no next ialah. Ah, uh, okay kertas cadangan projek. So kita nak share kepada anda ni apa yang diperlukan sahaja. Maknanya dalam garis panduan kita ada bagi tahu tapi kita nak tahu kita nak tahu ini saja enam benda ni kita nak tahu. So kalau anda nak tulis panjang-panjang lebar benda-benda kena yang tak diperlukan tu nanti membuatkan uh, idea anda yang bagus ni ah uh, ditolak sebabkan anda cerita benda yang mungkin luar daripada orang kata idea anda ni dia tak fokuslah eh So apa anda perlu uh, tulis kepada kami ialah tajuk program, anak acara. Dan kedua ialah tajuk tu mesti clear and uh, uh, clear and ni so mesti clear crystal clear mana yang nak buat kat mana Tajuk program tu kena clear apa tua di uh, macam saya kata tua di uh, Europe ha uh, 2000 apa uh, so uh, so mesti ada tajuk tu lah. Uh, Kalau boleh uh, memang tajuk tu dipakai selama-lamanya lah kan. Jangan tiba nak tukar ke apa kalau boleh lah. Eh? So fixkan tajuk tu. Uh, so nombor dua ialah latar belakang. So maknanya background of the program eh. Bukan background, background anda. So background anda ada diletak di kita masa permohonan. Tapi untuk kertas kerja ni kita hanya minta background program lah. Uh, latar belakang program. Eh? So objektif dia apa? Objektif On program ni dijalankan untuk apa, untuk apa. Make sure very fokus. Uh, jangan terampau generik. So kita bila generik tu kita tak kita rasa macam ini macam uh, chat GPT je uh, ataupun ini macam ambil daripada mana-mananya. Ha, uh, okay. So mesti lah objektif clear dan juga fokus. Maknanya kalau anda punya objektif untuk membangunkan uh, projek ini yang di sekitar-sekitar sini untuk you know, community sini-sini-sini dan untuk kita share knowledge apa semua atau mesti umumnya untuk ni untuk sedikit genre ni kita nak fokus kepada ni untuk you know perkembangan genre-genre yang tertentu. Ha so anda perlulah uh, uh, kata clear lah and then very detail very focus eh uh, and objektif. So seterusnya adalah perincian komponen-komponen dalam projek. Maknanya apa yang dalam projek ni mana bagi our uh, breakdown item, itemize kan apa komponen dalam projek siapa, bagaimana dilakukan, you know, all those things mestilah dia buat secara detail. So, nombor lima adalah demografik kumpulan sasar. Maknanya siapa demografik awak, awak punya target market ni. So, kita kena tahu target market kita. So, maknanya mungkin lagu ciri-ciri, you rasa apa target market kita? Siapa umur? Lelaki perempuan? Ha, macam mana? Orang ni macam mana? So, kita kita setkan target tu ya. So nombor enam ialah uh, kaedah pelaksanaan program lah. So macam kata bagi yang timeline tu kan. So tunjukkan kepada kami macam mana kaedah-kaedah anda menjalankan let's say for example recording. Macam mana caranya. Uh, so anda bagi tahu kepada kami lah. Uh, macam mana anda lakukan. Okay so ini ini sahaja yang kita perlukan daripada anda untuk kertas canang projek. Macam saya cakap tadi please fokus. Uh, jangan lari daripada tajuk. Sebab kadang-kadang apa yang kita nampak kadang-kadang projek dia bagus. Tuan-tuan eh, dan -tuan, puan saya boleh cakap kadang-kadang ha, banyak yang hantar kepada kami ni 90% lah 95% lah saya bercakap projek semua bagus-bagus tapi masalahnya dia bila time kita secara dengan projek Dicerita macam-macam benda yang terdapat Kaitan berkaitan satu dan juga kadang-kadang tajuk dengan latar belakang atau objektif tu lari dia tak sama dia tak sync so itu pun membuatkan panel pun rasa macam uh, you tak fokus uh, so akan ada uh, ni lah uh, akan ada masalah lah nanti eh uh, dari segi orang kata keputusan. Okay, so next kalau tak apa-apa kita pergi next ialah Okay, proses permohonan lah. Sikit sebanyak proses permohonan. So, bila anda hantar permohonan anda, so anda layari, dia, anda isi semua borang, dia akan, anda akan keluar, anda akan register dan keluar prasyarat. So, bila prasyarat anda, kalau tak layak, so anda tidak boleh teruskan, diteruskan lah. So, kalau layak, anda terus akan diterima email untuk memohon, untuk teruskan permohonan so anda isi permohonan anda seterusnya pergi ke deklarasi so akan buat declaration pengisahan mengatakan apa yang anda orang kata, mengesahkan informasi yang anda hantar kepada kami itu adalah benar dan juga next is uh, hantar permohonan so make sure yang ini paling crucial antara tuan, -tuan puan bila anda so sistem ni is such a way that dia memang dia dah dip, di di, di sistemkan gitulah so maknanya tuan-tuan dan -tuan, puan kena bila dah siap tu kita orang buat kena kena klik mark complete. Ha bila dia klik mark complete tuan-tuan next is pergi kat dashboard yang first dashboard akan ada perkataan hantar di atas tu warna hijau. Ha anda ni orang kata uh, please be alert lah eh. Biar saya harap anda alert dia akan tulis hantar kat situ anda perlu klik perkataan hantar tu tuan-tuan. Ha, -tuan, uh, so kalau Tanpa, tanpa mengklik kataan hantar tu mana tapi ha, dia akan membuatkan pembunuhan, pembunuhan anda walaupun anda ada isi semua pendapat-pendapat lelah tetapi tak dihantar sebenarnya Ah ha, tu banyak masalah-masalah yang kita terima begitu kan tapi saya dah explain tapi apa kena daya kadang-kadang mungkin kesilapan, kekilafan daripada tuan-tuan ha, orang kata kita di sini, kita sendiri Ah ha, dan kita pun tak boleh terima lah pembunuhan tu walaupun dah siap Ah ha, so just Be careful eh ah uh, just kita nak alert lah sikit sebab sistem ni dia memang dibina uh, sememikan rupa, Ah uh, so ah uh, <tuh> kalau tak ada tak ada apa, -apa ada masalah uh, atau ada technical problem boleh email kepada kami ataupun hubungi kami lah. Ya. Yeah? okay. so saya rasa itu saja uh, next is ah uh, okay. ha uh, so sudah Bahilah uh, telah bahilah sudah saya punya taklimat pada kali ini uh, saya nak minta maaf lah for for that before kita sepas kepada Q&A saya minta maaf kalau ada terkasar bahasa ataupun uh, ters, apa yang buat apa kata-kata saya membuatkan anda tersinggung ke apa saya minta maaf uh, saya, saya harap taklimat saya clear uh, kalau tak clear boleh email kepada kami ataupun tanya kami di ruangan chat Uh, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Terima kasih banyak. Wa Assalamualaikum warahmatullahi. Saya kembalikan uh, sesi ini kepada awak moderator puan Ain Munirah. Terima kasih. Terima kasih Nazmi untuk penjelasan yang sangat jelas, uh, terang dan lengkap dan baik. Uh, harap uh, semua para hadirin uh, dapat all the messages and input yang Nazmi explain tadi dan harap kesemua info yang diberikan dapat membantu sedikit sebanyaklah untuk permohonan tuan-tuan dan puan-puan nanti. Jadi tanpa kita membuang masa, saya meneruskan sesi kita uh, dengan sesi Q&A. Jadi jika tuan-tuan dan puan-puan ada sebarang soalan mengenai program-program uh, dana kita boleh ajukan di chat box dan our team akan record our uh, your questions and I will read through your questions dan Nazmi akan jawab satu persatu okay? now let's go to the first question daripada encik Fairoz uh, assalamualaikum saya tertarik dengan dana muzik malaysia nak boleh tak bagi details berkaitan genre muzik uh, dan syarat-syarat untuk muzik malaysia nak Uh, adakah muzik itu wajib ada gabungan antara muzik moden atau dengan muzik tradisional atau ianya bebas seperti lagu mainstream biasa uh, silakan azmi Okay so macam saya cakap tadi mungkin uh, mungkin encik uh, terlepas atau apa-apa uh, genre itu kita tak ada orang kata tak ada spesifikkan genre apa-apa genre saja tonton boleh uh, buat apa boleh orang kata apa Uh, boleh ni lah Boleh lakukan So genre pilihan anda Dia tak kisah Anda nak gabungkan Music Modern ke Traditional ke Bebas Bebas Anda punya pilihan Kecuali Benda tu Haruslah Bernilai positif Dan juga Dia men Sekarang kita men Nak mencari identiti lah Lagu kita kan uh, Kita Bila kita main Genre ni For example lah Saya bagi contoh ya. Saya tak salahkan Mana-mana genre tapi bila kita mainkan genre yang memang standard genre, maknanya kalau kita bezakan muzik kita dengan muzik yang luar, maknanya hampir sama. So, apakah identiti kita? So, inilah masanya untuk anda explore your identity. So, kita mencari identiti sekarang. Kan? Muzik kita ni macam jazz, for example kan. Anda nak selitkan elemen-elemen tradisional. Ataupun anda nak interpret macam mana anda rasa Malaysia ni kaya dengan apa so anda nak inputkan dalam muzik anda so apa-apa saja modern tradisional kita pun kita memang tak spesifik kan so kita bebas untuk anda pilih untuk anda orang kata your choice untuk hantar kepada kami apa jenis genre sahaja uh, yang anda pilih so kita tak ada limit kan so harap menjawab soalan tuan Okey, soalan seterusnya daripada Encik Fairuz juga. Uh, boleh tak sekiranya kertas kerja yang telah siap dan anak itu berjaya ditawarkan sekiranya ada perubahan semasa proses menyiapkan projek itu hmm. uh, bolehkah uh, sebagai contoh perubahan penyanyi ataupun hmm. perubahan sedikit konsep dalam kertas kerja bolehkah hmm. ianya ditukar ah uh, okey so dalam masa sama kita bila dah proof ni uh, uh, apa ni kalau tuan-tuan dah di proof memang kita ada terberi lah beri tuan-tuan buat untuk menukar buat perubahan tapi saya uh, saya berharap agar pertukaran tu tidak berlaku dengan uh, banyak kali lah so maknanya memang kita bagi peluang untuk buat pertukaran cuma kita cuba limitkan kepada satu kali saja sebab masa anda tu tak banyak uh, so takut nanti mengganggu lah mengganggu proses anda so kalau ada betul-betul kalau boleh apa yang anda cadang, cadangkan tu memang betul itu yang dicadangkan sebab kadang-kadang bila anda cadangkan yang itu, panel kata yang itu, tapi bila kita approve yang itu, tiba-tiba anda cakap tak boleh, maknanya ada boleh, orang kata boleh nanti terjadi bahawa permohonan anda akan ditolak pula. So kita tak nak benda tu berlaku lah. Kalau boleh anda ni, cuba ni, cuba fixkan your artist ataupun your location ataupun mana-mana. Kalau anda betul-betul tak tak ni, anda propose, anda bagi tahu kat panel, benda ni masih lagi 50-50. Ha, dan anda mungkin ada cadangan tapi berserta dengan cadangan yang lain ha, macam kata artis ni sebenarnya 50-50 sebenarnya dia confirm tak confirm ha, so tapi make sure anda ada cadangan lain yang se orang kata bila anda nak tukar tu make sure tempat ke lokasi ke mes, ataupun artis ke mesti setara dengan apa yang previously proposed itu je yang kita nak ha, dan kalau boleh janganlah tukar banyak-banyak kali itu je nanti akan mengganggu proses pembayaran uh, memalong proses anda menyiapkan lagu tu uh, itu je kita mengharapkan okey terima kasih Nazmi harap uh, huh. terjawab ya untuk soalan Cik Fairos a uh, Cik Fairos harap jelas ya okey soalan seterusnya daripada Ifa untuk dana muzik Malaysia nak perlu karya baru atau karya sedia ada uh, izinkan saya untuk menjawab ini untuk muzik Malaysia, untuk dana muzik Malaysia ni perlulah karya baru dan tidak pernah rilis di mana-mana platform lagi lah. Dan untuk bagi program under dana kandungan kreatif, karya yang sedia ada hanyalah bagi dana kami. Betul, betul tak Nazmi? Ya, ha ah, -ha. okay. So ini perlulah karya baru lah yang kita mengani. Anda perlu apa? Uh, submit kepada kami karya yang baru lah. So Uh, tetapi untuk dana irama paduan ni kita pun allow karya lama sebenarnya diberi nafas baru kalau ikut garis panduan. So untuk karya Malaysia ni kita mengharapkan anda bagi yang karya yang barulah. Huh? Anda harap menjawab menjawab a uh, Cik Ifa tu. Okey, untuk soalan seterusnya, uh, adakah dana untuk tua adalah seperti yang Hazama buat baru-baru ini di Jepun? and i believe uh, uh sorry soalan like, ini adalah daripada encik Fazli and i believe uh -huh. tour yang encik Fazli maksudkan ialah dana pemasaran dan promosi antarabangsa Okay. eh uh, saya tak pasti yang dana hazama buat baru ni di Jepun tu tour saya kita tak tahu Sa saya saya bukan uh, hazama ada benefit kita cuma untuk tour ni Izinkan Satu... saya tambah uh, hmm. untuk Hazama uh, saya uh, ianya di bawah dana ke kebolehan pasaran. Uh Heeh. di dia bawa bukan di tua tu kita tak cover dia lah. Di tua tu mungkin dia punya own uh, kata inisiatif untuk Hazama. Okey, soalan seterusnya daripada Ryan, untuk dana pemasaran antarabangsa, kolaborasi bersama artis luar negara adakah termasuk cost recording dan pembikinan lagu? Ha uh, okey uh, cik Ryan kos uh, kita hanya cover you punya mobility saja. Uh, so dari segi your recording uh, pembinaan lagu itu is your own cost. Kita hanya bagi you mobility cost. Mana mem, mem apa membawa anda ke sana saja. Dan juga di tempat duduklah. Ha uh, tempat duduk tempat tinggal semua lah. Untuk pembinaan lagu recording tu memang under your own expenses. Soalan seterusnya daripada Encik Nasir. Encik Nasir mempunyai lima soalan. So, saya akan go through one by one. Uh, memandangkan huh. saya memiliki banyak peralatan sendiri untuk pengeluaran audio dan video Bagaimana ini mempengaruhi kelayakan saya untuk pembiayaan Bolehkah grant ini digunakan untuk menanggung kos operasi Atau masa saya sebagai artis dan pengeluar Dan saya memiliki banyak peralatan okay. Uh, dia tak ada. Uh, okey kalau anda banyak peralatan dia tak ada mempengaruhi uh, apa-apa uh, dia kita hanya tengok anda punya portfolio lah maknanya anda punya kerja anda dengan apa yang anda telah terlibat di orang kata apa portfolio anda masa apa pelibatan anda sebagai apa dalam masa 2 tahun yang ter, ter, kita project yang latest project 3 years uh, latest project kita nak tengok itu saja Uh, menampung kos operasi uh, mungkin saya tak uh, saya tak faham kos operasi ni untuk apa tetapi untuk kos production masa kata anda buat projek uh, macam album ke lagu ke ataupun kos uh, buat konser ke gig ke apa tu uh, dia punya production cost termasuk your backline ke apa benda yang saya kata itu kita cover rental eh bukan beli baru pembelian kita tak cover kita hanya cover rental Uh, OPEC sahaja. Uh, so untuk membeli jadi aset kita tak cover. Yeah? Semasa, uh, okay. So seterusnya, soalan seterusnya. Soalan seterusnya adalah bagaimana program ini melihat projek di mana seseorang individu memenuhi pelbagai peranan yang biasanya dilakukan oleh profesional berasingan? Bagaimana program ini melihat projek di mana seorang individu memenuhi, okay saya kurang faham. Uh, Cuma saya, uh, saya mungkin saya dapat ni berbagai peranan dia biasa dia laku berasingan. Okey, so maknanya satu orang buat semua kerja kan lah ni. So okey, so kita akan lihat. Masa kata saya cakap tadi, kalau untuk ni uh, artis tu tak boleh orang yang sama lah dengan apa kita tak cover lah kan. So uh, maknanya kita nak spill over dan orang you know, puan. Ha. Uh, make, make sure your project ni ada spill over. Mana kalau anda seorang je ke yang tu susah kita nak terima. Sebab tadi spill over. Anda tak membantu penggiat-penggiat yang lain Memang anda boleh buat seorang. Kita faham. Ha, tetapi bila tak ada bantuan kepada orang lain. Maknanya. Orang kata kita rasa tak mencapai matlamat lah dana ni. Ha, itu sahaja yang kita lihat. Ha. Saya rasa kalau buat seorang tu kan? mungkin lah. Ha, mungkin dia punya kos tu tak banyak. Ha. Tetapi. Kita bila bagi dana ni, kita mengharapkan this may spill over effect tu banyaklah, besar. Ha, saya harap itulah. So okay, untuk ini. yang seterusnya. Uh. Adakah terdapat kelebihan atau pertimbangan khusus untuk pemohon yang boleh menghasilkan kedua-dua kandungan audio dan visual berkualiti tinggi sebagai sebahagian daripada projek ke? Tak yeah. ada. Ah, okay. So, okay. Dan, uh, okay. So, saya jawab salah satu lah. So, yang ni berbalik kepada portfolio anda. Tak ada kena, -kena dengan, tidak kena dengan kalau anda menghasilkan. dia tak, kualiti tinggi ni pun semua. Kita, uh, yes, kita ambil kira. Kita tengok projek anda. Cuma, untuk kelebihan pertimbangannya hanya kepada based on kriteria yang kita bagi tu. So, tak ada kena-mengena dengan anda mampu berkualiti tinggi. Kita faham memang yang submit memang semua mampu. Uh, tetapi kelebihan dia ialah portfolio anda. Apa projek yang anda buat yang lepas-lepas. So kita naik dengan tu. Yang membuatkan kami lagi convince yang anda mampu buat benda tu. So nombor empat. Seterusnya. Um, memandangkan saya boleh menghasilkan video muzik lengkap secara bebas. Bagaimana ini mungkin mempengaruhi peruntukan bajet dan skop projek dalam permohonan saya. Mana saya boleh menghasilkan video secara bebas okey saya kurang pasti dengan soalan ini uh, apa yang saya boleh rasa dapat rasakan bahawa mengenai untuk pembubuhan pelantikan uh, ini terpulang kepada anda sebab dia mempengaruhi projek tu uh, itu sebenarnya dia the more to macam mana kita mengelolakan uh, lah kan sebab kalau anda rasa anda boleh buat benda tu murah atau anda rasa boleh menjimatkan kos uh, let us know ha. so share dengan kita tetapi bila anda buat seorang-seorang tu yang masalahnya bila tak ada spill over effect tu so, itu kita make sure benda tu tak berlaku lah kalau anda boleh buat seorang-seorang tapi tak ada spill over effect kita rasa tak achieve kita punya target lah itu sahaja so nombor empat ialah nombor lima soalan terakhir dan yang terakhir daripada Encik Nasir Adakah terdapat dokumen tambahan atau item portfolio yang perlu saya sediakan untuk mempamerkan keupayaan duit saya dalam pengeluaran muzik dan video? Kita tak ada dokumen tambahan. Apa-apa jenis dokumen yang anda rasa boleh orang kata membuktikan anda ada keupayaan gitu dan dia tengok juga bukan setakat keupayaan, apa projek yang anda terlibatkan diri. So, maknanya kita pun nak tengok. Walaupun kadang-kadang kita mungkin kita memang ada dekat kepuyaan. Saya saya memang mungkin kita saya setuju memang ada kepuyaan tu kecuali kadang-kadang tu projek yang dia melibatkan diri tu uh, projek yang mungkin tak besar, tak memberi impak sangat. Uh, so makni benda tu pun akan uh, menjejaskan lah uh, menjejaskan orang kata apa? Yo uh, penilaian lah masa tu. Uh, so kita perlukan anda buktikan bukan sahaja uh, Kepuayaan tetapi apa projek yang anda terlibat sebelum ni? Saya harap dapat menjawab lima-lima soalan Encik uh, Nasir. Harap jelas ya Encik Nasir. Dan seterusnya daripada Ifah, untuk dana pemasaran dan promosi antarabangsa juga perlu projek yang baru atau sedang dalam proses? Dia haruslah projek baru. Uh, dalam proses tu memang kita tak, kita tak bagi. So this time around kita minta you kena submit pros uh, ni lah, submit yang uh, barulah. Yang okay. uh, existing kita tak kita takkan terima. Serusnya daripada Tiru. Um hi I'm Tiru. I'm an independent music composer. Jadi dana yang mana yang sesuai untuk saya kalau saya nak buat album baru. Okay, Cik Tiru. Uh, untuk kali ni kita tak ada dana untuk buat album. Untuk penawaran sekali program yang tawang kali ini kita ada uh, <coughs> cuba tengok uh, mungkin dana muzik Malaysia atau pun dana dalam perpaduan mungkin yang sesuai untuk anda untuk nak buat lagu. Tapi untuk full album kita tak ada dana untuk ni kali ini lah. So harap menjawab soalan. Harap menjawab soalan ya Tio. Soalan seterusnya kalau kita aktif dalam industri muzik tapi belum ada company. Uh, bolehkah register untuk company sekarang? Dan soalan yang kedua, uh, company perlu sendirian bahagian atau enterprise pun boleh? Okay, so untuk ni, uh, kita boleh register sekarang. Macam saya cakap tadi kan, kalau tuan-tuan perempuan memang tak pernah register, boleh register now. Sekarang, kita terima. Tapi bila time when it comes to portfolio tu, anda ni lah. Anda submit lah portfolio anda yang anda telah buat. So, kita gunakan portfolio anda tu sebagai portfolio company. So, boleh je register. So, kita memang galakkan pun. Uh, orang kata ni, kita tak tengok anda berapa tahun company tu berapa tahun tak. Kalau anda rasa belum register, boleh register sekarang. Please register. Senyambahat, pemilikan tunggal, enterprise, uh, partnership, semua kita terima. Uh, so, tak ada masalah untuk begitu. So, anda boleh pilih lah bahat ataupun enterprise. Boleh. Kita terima dan seterusnya lagi untuk dana pemasaran dan promosi antarabangsa macam mana dia punya payment terms? Okay, payment terms uh, normally untuk kali ni kalau anda baca dari sepanduan kita bagi 40-20-20-20 maknanya kita bila anda sign surat suci terima akan anda dapat, akan anda akan dapat 40% uh, sedikit-sedikit ni lah orang kata per ni Uh, untuk uh, untuk lepas tu anda akan sign perjanjian kita bagi lagi 20% maknanya dah 60% kat situlah tanpa anda memerlukan anda membagi kita apa-apa dokumen tetapi untuk next uh, nombor 3 dan nombor 4 tu kita perlukan anda bagikan apalah uh, pro provide us dengan laporan dan berserta receipt-receipt yang telah anda buat pembayaran itu sahaja payment term je. so the 40 20 20 20 Okey, harap menjawab soalan ya. Dan hmm. seterusnya daripada K Sabri, saya mewakili syarikat hmm. rakaman dan publisher hmm. uh, untuk dana pemasaran dan promosi antarabangsa, adakah ianya terhad kepada aktiviti konser atau ianya boleh bersifat kolaborasi pertukaran knowledge tentang production dan publishing Malaysia dan Indonesia? Kami dah telah ada initial activity dengan pihak syarikat rakaman dan publisher Indonesia So, the terror blog akan digunakan sebagai benchmark dan rujukan untuk perhasilan rakaman lagu dan publishing di Malaysia. Okay. Maksud Encik K Sabri ya. Eh. So, melihat uh, uh, kembali kita punya garis panduan tu, refer balik, rujuk balik kepada garis panduan, kita hanya cover. Kalau ada berkenaan dengan apa yang kita cover tu, yes, itu yang kita cover lah. Uh, kita tak uh, Kita hanya terhad kepada yang Lima benda yang kita cover tadi Sebagai curi ke Sebagai persembahan ke Tour ke Ataupun kolaborasi uh, Kalau kolaborasi tu Dia tak, Dengan artis luar tu Dia Tidaklah orang kata Boleh jadi anda sebagai spokesperson Boleh jadi anda sebagai performer uh, Ataupun recording uh. So tapi uh, uh, Korre kalau luar daripada apa yang kita cover skop dana tu mungkin kita akan tak tak, tak boleh diterima lah tapi make sure apa yang anda nak submit tu within that skop dana ha, itu saja yang kita ni dan juga ha, yang apa yang kita buat itu perlulah belum berlangsung lah maknanya akan bakal berlangsung ha, to, yang dah lepas tu kita tak akan cover hmm. Soalan seterusnya daripada Ryan Uh, saya nak minta kepastian untuk dana muzik Malaysiana lah, jika lagu itu mempunyai elemen keroncong tetapi lirik dia tak mention pasal Malaysia. Uh, yang macam tu boleh ke? Okey, macam saya cakap tadi lah. Dia tak sebut pasal Malaysia tetapi apa elemen-elemen dalam tu yang membuatkan anda rasa interpretasi anda tentang Malaysia. Ha. So, itu yang maksud saya tadi kan. So, lirik tu mungkin mungkin tak cerita pasal Malaysia in in sebagai khususnya tetapi interpretasi encik mengenai Malaysia ha mungkin Malaysia ni sebagai apa-apa mungkin kita rasa kita rasa diri kita orang Malaysia so kita boleh cerita pasal diri kita so dia mestilah ada unsur orang kata apa lirik tu mungkin dia ada ciri-ciri apa interpretasi kita tentang Malaysia tidak perlu mention pun negara Malaysia tu. Uh, tapi apa yang kita rasa tentang Malaysia. Itu yang masuk saya. Apa yang kita rasa tentang Malaysia. Tetapi dalam bentuk positif sahaja. Harap menjawab. Thank you Nazmi. So next question from Abby. If you don't have active music videos out on social media past 3 years due to unavoidable reasons. But performance video from the past and currently working and currently would like to collaborate with music producers from overseas, with interest being there from both sides as a fresh artist to create a very different form of music. Can they apply for Dana Pemasaran? Can this be considered based on invitation form from them and unique merit of the project, e.g. Uh -oh. music -based or scientific healing frequencies? Okay so miss abi uh, if again you refer to if you refer to organisasi panduan so uh, it doesn't matter if you don't have any social media it just that as long as you can provide us video uh, from your past uh, performance ke or past uh, experience uh, you can provide us the link to our uh, apa to our application forms it doesn't matter if you don't have any social media because uh, it can be uh, it can be if you have then you bet make sure you just put there but in case you do if you, don't, you, if you don't have that such social media you can still uh, pass give us the link so at least we can see as proof that you have been active uh, for that two years with three current uh, current projects so just to make sure that you, the, the the proof is there you know as long as There's the proof, then I think we can still accept. Ah, uh, we you can you still you still we we can still consider you as ah uh, uh, the application. Ah, uh, can be con can this be considered as being an invitation? Okay, so invitation to it just you have to make sure that it's very clear. The invitation is very clear to your name. As long as it's to your name, just make sure it's genuine invitation with all the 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 headers semua. Even though it is email. So you just make sure it's with the header, you know, with all the, off it's an official invitation. It's just not, it's, it's not like a plain email that people normally send to you or us. I mean, you know, not, not, not that it, we need you to, we need the, the organizer or the promoter or your collaborators to send you an official email with header. If it's an email, make sure it's a genuine email. Because at the end of the day, we have, we will do due diligence, we will check to make sure that it is not uh, or, apa, uh, uh, uh it's not it's a genuine uh apa, genuine punya invitation. So just make sure that uh, you have all that, then I think it should be no problem. Hope uh clarifies thing here, yeah, Epi. Okey, soalan seterusnya daripada Johar Paimin. Permohonan dana untuk program budaya. I believe you are asking is there any related dana untuk program hmm. budaya? Uh, Okey, program budaya ni you, uh, kena lebih spesifik lah uh, Encik Johar. Kalau program budaya ni berdasarkan muzik, ah, uh, uh, kita terima lah kalau berteraskan muzik. Sebab untuk DKK, di My Creative Ventures, kita hanya cover muzik. Uh, kalau program budaya tu berlandas ke muzik, uh, in total, in totalitinya kita akan terima. Okey, seterusnya <coughs> untuk dana pemasaran dan promosi antarabangsa, kalau nak apply untuk tour next year boleh. Last date untuk apply bila? Okey, so macam saya cakap tadi kita punya last date is 31 Disember 2024 sebab kita nampak sebab ni peruntukan daripada tahun lepas so hence why the the orang kata the implement uh, implementation tu is as such lah uh, so kita bagi sampai akhir tahun ni kalau ada untuk malaysia ah đoàn đoàn untuk kami uh, saya mengharapkan sambutan untuk kali ni lebih banyak so kalau ada sambutan kita akan pergi kita akan pergi ke kementerian dan minta lebih peruntukan untuk next year pula So ya yeah, untuk next year tu saya tak uh, saya cakap mungkin kita tak terima lah. Uh, so hanya untuk this year. Seterusnya daripada Johar dari uh. koperasi dan persatuan layak memohon. Okey ah uh, Cik Johar kalau cek dah uh, koperasi tu ah uh, cek betul-betul uh, sebab biasa kita terima daripada persatuan lah. Persatuan kita terima. Kooperasi ni saya rasa dia ada, uh, ada masalah sikit yang kita mungkin tak boleh nak terima lah. Uh, so kalau untuk persatuan uh, masih layak lagi untuk memohon. Okay. So orang seterusnya daripada Firuz. Hmm. Bagi projek uh, dana Malaysia na, Apabila projek tu dah siap. Video itu akan disiarkan di dalam semua platform media. Betul. Contohnya channel YouTube. So. Hmm. Apabila boh, adakah video itu diupload dalam channel sendiri ataupun bebas? Hmm, okay, so ya yeah, mana boleh je nak uh, upload ke channel sendiri tak ada masalah. Tetapi dia akan ada perjanjian sikit lah dengan dia. So perjanjian tu saya tak boleh cerita sekarang sebab kita dia depends on management nanti. Tetapi kalau anda nak upload, uh, tak ada masalah. So kita tak ada masalah. Kecuali bila anda boleh upload tu Atau ni akan ditentukan kemudian Saya harap dapat menjawab Seterusnya um, Soalan kita yang terakhir ya Di chat box malam ini Daripada Helen Tuan-tuan uh, dan sebelum itu Tuan-tuan dan puan-puan Jika ada any questions Sila uh, post segera di check box supaya kita boleh jawab lagi. Kita masih ada masa untuk jawab soalan-soalan tuan-tuan. Okey soalan, -soalan, tuan -tuan. Okay, soalan uh, seterusnya adalah bolehkah kertas kerja atau slide pembentangan uh, dihasilkan dalam bahasa Inggeris? Hmm, boleh. Uh, untuk slide sajalah. Uh, dan untuk tetapi untuk borang permohonan tu kita perlu anda menjawab dalam bahasa Melayu. Bahasa Malaysia. So untuk slide pembentangan uh, tiada masalah dalam bahasa Inggeris dan anda even nak nak bentang dalam English pun uh, tak ada masalah. So ya. Yeah. Cuma jawab permohonan, borang permohonan saja kita perlukan anda jawab. Kalau boleh dalam bahasa Malaysia. Okey, seterusnya. Uh, untuk dana Malaysia now, what team specifically is being considered? Kalau nak release a few singles under that grant, is that still okay? Sekejap ya. Hmm. Okay, sebentar. Uh, soalannya, okay, Malaysia. Kalau Soalan dia. Kenai cak again. Malaysia nak what teams? Untuk data. Hmm. Da oh, okay. Yeah. Any, any. Ah, uh, okay. Uh, you can. We don't specific, specify teams lah. Basically, you can. It depends on how you interpret, interpret Malaysia. That is the team. That is the whole team. So it's, it's it's all about apa uh, looking for identity yeah, lah Malaysia. So what do you think? what uh what inspire you you know or uh, what is your story about malaysia that you feel that you want to convert it into a, a music a piece of music so that is the theme so it it opens um uh, it, it, it goes by uh, your creativity so it depends on whatever kind of theme you want to uh, share with us as long as is within that uh, requirement which is what do you think about malaysia Your interpretation, about Malaysia then it's good to go already. Uh. so it doesn't matter the team, as long as you have that requirement, please do submit your your application. A few singles under that grant is that okay? Kalau nak release a few singles under that grant, okay. okay. For example, uh, if you can, uh, you go back to our uh, number, our garis panduan If you can see there, we uh, we apa we ask you to. We will ask you to submit three songs at least, so that would be it. goes It goes back to your how you promote it lah. I mean, uh, it can become you can release it as single first, a single second, and a single third. So it's, it doesn't matter. So yeah, because we cover three songs, it can be your EP. It can be also your singles. Uh we we doesn't matter for us as long as that we, you have that three songs. ah uh, so yeah we then then we only cover that three songs only so yeah kalau you have extra songs then is your own cost lah At your own cost so we only cover that three songs uh within that team and requirement that we uh that based on that garis panduan sahaja i hope i answer your questions encik ah uh, please uh. thank you nazmi So, we move to next question from Abby. Uh, there was a literature <laughs> and general book publishing grant in 2021 or 2022. Will the book writing, research or publishing grant be open this year? What is the deadline for application and the criteria, grant value and who is the concerned officer handling this grant whom a B can reach out for further information? Uh, okay, Ms. Abby, I think you can write to us uh, because I don't have any information on this uh, I believe they will be it can be answered by another clip of mine so but we can you can still send to us we will uh, transfer the email we will you know forward your email to the the PIC the person in charge uh, so hopefully you can answer your questions more uh, with more details lah. so I don't have that information right now. So sorry about that. Okay, Abby, you can uh, share <coughs> your questions to to dkk at and we will transfer it to the right person. Okay. Ah uh, okay, seterusnya daripada Johar, musical drama tari. Adakah itu dalam kategori music? Okay, musical drama tari ni dia uh, elemen Kita nak tengok juga elemen dia kan. Macam mana lebih ke muzik ke, lebih daripada tari ke. Kebiasaannya ya, ini untuk ini kita hanya cover the musical part of it. Maksudnya saya for example eh konsert ni uh, kemungkinan uh, kita tak cover part tariannya lah. Kita hanya cover part muziknya. Maknanya ada pemain muzik, uh, ada apa-apa saja jenis uh, uh, equipment yang digunakan untuk menghasilkan muzik tu uh, mungkin itu yang kita cover. Tapi kita tengok juga dari segi in totalnya adakah ia Hari, adakah ia drama lebihnya ataupun adakah elemen muziknya orang kata uh, yang, uh, yang the main lah kita nak tengok thank you Nazmi <coughs> uh, we're, and we still have time for question and a session until 11 o'clock so whoever yang ada question sila put in the check box ya yeah? Alright. We move to the next question from Virus. Jagaan jawapan permohonan berjaya dan pitching dia bila? Adakah tahun ini juga? Okay. okay. Semua uh, segala uh, proses yang akan dilakukan ada pada tahun ini juga. Uh, InsyaAllah kalau tak ada arah melintang, kita akan cuba sedaya upaya kita untuk uh, bagi keputusan secepat mungkin dalam tahun ini juga. Okay. Uh, uh, Ya yeah, I mean Semua akan berlaku uh, Hopefully Pada tahun ni jelah So based on experience InsyaAllah kita boleh Cuba Selesaikan secepat mungkin Tak ada masalah Alright Next question For dana kami Would it only be in support Of ongoing online projects? Okay So online projects oh uh, ongoing Sorry Uh you you it can be ongoing, uh, but as long as you have already uh, published that first episode. It can be ongoing in the sense that you have done the first episode uh and then you have published it, and now you are going into a second episode. Uh it's ongoing, so we can still prove that. So as long, but as long as you have released that first episode, uh itu je. that that's what we meant by. uh and uh lah uh, uh, project that is already in existence so that means we don't uh we don't cover the ones that is totally new so in that sense that we once we announce this suddenly you have that idea to do a project uh so it's a totally new idea never been published then we won't be able to uh support so we only support the ones yang already at least one episode published Uh, so now you are going into a second phase. Uh, halfway through, then suddenly this comes, the offer comes, then you want to apply. Then I think, yeah, I mean, that one can be considered. Okay, seterusnya. Hi team, saya ada event dekat Kuching bulan Oktober ni. Boleh tak saya apply? Bulan Oktober ni, uh, okay, event apa tu? Uh, so kalau tengok kat situ, kita nak tengok apa yang you nak apply. Uh, mungkin yang dana gimah dani kan. So kalau anda baca balik di kita punya garis panduan, kita minta anggaran masa dalam 6 bulan lah. Ha, 6 bulan lepas tarikh tutup permohonan tu, anda punya projek berlangsung 6 bulan selepas tu. Anggaran masa saja sebab kita nak bagi peluang untuk proses uh, kalau terlalu pendek, maknanya takut nanti tak sempat. Ha. So kita anggaran masa, benda tu boleh berjalan laju ataupun berjalan uh, lebih, uh, kita anggarkan mungkin mengambil masa sedikit sebab uh, kita takut nanti dia terlepas ini menjadi projek yang dah berlangsung kan so susah sikit kita nak ni so kita harapkan uh, you bagi date yang 6 bulan selepas tadi tutup permohonan lah kalau boleh 6 bulan selepas tu uh, so itu anggarannya lah lepas tadi tutup permohonan so kalau Oktober ni terlalu singkat saya takut tak sempat tak sempat Okey, seterusnya let's say saya telah pun dipanggil pitching then how do we want to know uh, either we are successful or not let's say you dah panggil pitching then how you want to know uh, okay kita akan send you uh, lebih pitching sampai you approve after that approval then kita akan send you the uh, the an email lah successful ke unsuccessful kita we will send you an email to notify you whether you are you are approved or not. So yeah. Uh, we will contact you by email. If you are uh, you are selected, they will call you to notify. Harap jelas ya, Ifa. Okay, seterusnya daripada Helen, boleh elaborate more on dana promosi dan pemasaran antarabangsa. You mentioned earlier pembiayaan hanya pada hari show. So pembayaran ini maksudnya termasuk hotel and ground arrangement atau bagaimana? Okay, so maknanya let's say for example lah, uh, I bagi contoh elaborate on the ni. So uh, let's say for example you punya show di luar negara hanyalah uh, macam katalah organizer tu dia dia cakap dengan you okay you gonna play on this date 1, 2, 3, 4, 5. So it means 5 days, 5 date even though it's the different date, for example, it happens throughout that 21 days, we only consider as 5 days. Uh, for example, let's say for example, uh, you punya date is on the 21st, 25th, 26th, and then suddenly 20, jump to 27th, even though it, it will go stretch until 21 days, but we only consider that as four or five days. Kita consider as that as the show day. But there is where you are working again. You are considered working. Lah. So that's the only days that we cover you. Including the, the flight uh, to and fro. Maknanya, your flight going to the overseas and come back to Malaysia, plus that five days that you're gonna perform. The days that you're gonna perform or do anything, any activities overseas that is covered under our Dana. So whatever in between. If let's say there's break, for example, from uh, performance one to performance two, there's break of two days, that means the two days we don't cover you. So, that two days should, will be under your own your own expense. Uh, so, we only cover that one day and that uh, one performance, two performance, three performance. So, so, yeah. And then, if let's say five days, for example, five days, uh, five performance, uh, for performances then plus that two so it's in total will be seven so it's going to be like six nights hotel hotel arrangement and seven mungkin ground transport for example uh, so that will be the case lah I hope I explain my explanation is clear Alan if let's say if you don't understand or you want more explanation then please email to us Okay, soalan seterusnya. Then I believe it maybe the last question for the night. Adakah kita dibenarkan untuk apply lebih daripada satu dana? Yeah, uh, yes, you can apply boleh apply more than one dana. No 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 issue to apply to, it not any issue. But you only be, will be getting one dana only. So kalau we approve you, we only approve you one. Uh, so you just make sure kalau let's say for example you been approved like for example more than one We will ask you to choose which one yang you prioritize in. So we won't give you the whole, the whole thing lah basically. Ah, uh, you won't ah uh, not matter, ah uh, you you won't be getting all all of those even though you apply more than one. So just bear in mind. Just hopefully if you get more than one, prioritize whatever that we feel uh, priority to you. So yeah. Terima kasih Nazmi. Huh. Um. Okay, saya tidak nampak lagi any other questions in the chat box. Um, ada lagi ada apa-apa soalan daripada tuan-tuan dan puan-puan sebelum kita akhirkan sesi question and answer kita pada malam ini? Maybe we can take like one or two more questions lah the maximum so then we can Can we have another one more or two more questions? Kalau tak ada I think we can close. Are you okay? Anything that you think apa-apa yang nak ditanya sekarang boleh tanya ataupun you rasa today session is very clear, uh, let us know. Boleh yang nampak eh apa hands up ke apa-apa? You think that apa-apa uh, perlu penambahbaikan, let us know juga. Okay? Okay, I believe We um we proceed with the next session, okay? Thank you Nazmi for all the answer yang sangat jelas, okay? Terima kasih juga untuk semua yang hadir pada malam ini kerana sudah hadir dan meluangkan masa bersama kami di sesi dalam talian kita Ask Me Anything dan Akan dengan Kreatif 2024. Jika ada soalan-soalan lanjut, uh. boleh ajukan soalan-soalan tersebut di email kami di dkk@mycreative.com.my. Okay, ataupun boleh juga follow di our all of our social media platform like Facebook, Instagram, My Creative Ventures, X My Creative B, and LinkedIn My Creative Ventures. Um, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan juga, keseluruhan sesi kita pada malam ini adalah dirakam dan ianya akan dikongsikan di akaun YouTube kita dan akaun social media kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh rujuk semula pada video tersebut untuk sebarang penerangan and for you guys to recap lah for whatever yang Nazmi explain during um, our session tonight. Okay, jadi tuan-tuan dan puan-puan suka untuk saya ingatkan we still have time until the end of our application iaitu sebelum 6 September. Bear in mind that we will, we will close our application on 6 September. Jadi make yourself prepared, get your proposal ready to submit your application at your earliest convenience, okay? And don't wait until last minute sebab we worried that uh, technical problem akan berlaku di saat akhir waktu jika ramai-ramai yang akan um, nih lah apply sekali banyak dan we don't want that to happen and we don't want that to be the cause of your rejection of your application okay and make sure all the details are correct and that you guys upload dokumen yang betul dan sahih lah okay kita masih ada berbaki uh, satu lagi sesi di akhir program kita. Harap tuan-tuan dan puan-puan masih segar ya dan masih boleh ikut sesi kita pada malam ini dan mohon jangan leave lagi our Zoom kita. So saya akan brief dan walk through sedikit tentang cara-cara untuk apply hmm. dana kita melalui laman web kita. Okay, seperti yang tuan-tuan dan puan-puan nampak di screen, Uh, ini adalah Instagram kita. You guys nanti boleh check out our Instagram My Creative Ventures. Then uh, dekat bio kita you guys akan nampak one link. Okay so that is a link tree lah. You guys boleh click on that link and it will direct you to a page di mana kita ada all the programs that kita tawarkan lah di bawah My Creative. Not only dana kandungan kreatif. So you guys boleh find the updates in the link tree. Tapi untuk dalam kandungan kreatif ini specifically, you guys boleh choose yang paling atas sekali untuk apply. So you just click on that um, thing ah. lah. Okay. And it will direct you and lead you straight to the page of grant itself. Itu adalah cara pertama. Dan cara kedua pula ialah dengan membuka browser anda dan anda type sahaja mycreativeventures.com.com my slash grants dan dia akan straight lead you to the same page lah. Okay. So this is the interface yang you guys akan nampak. Kemudian you guys boleh scroll down a bit dan dia akan uh, paparkanlah senarai-senarai grant yang masih aktif di bawah My Creative Ventures. Untuk pada ketika ini kita ada dua grant yang still aktif which is skim dana padana my creative my creative matching fund you guys boleh check out and then there's ours the dana kandungan kreatif PKK industry music so you guys boleh click on that okay so di sini kita jika tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat ada petak oren di situ itu adalah garis panduan tentang keseluruhan dana yang kita tawarkan okay so you guys better click and download dulu dan baca dan go through betul-betul satu-satu what is the criteria needed, apa syarat-syarat kelayakan lah supaya mengelakkan daripada tuan-tuan um, di reject pada awal pra kelayakan kita. Okay. So dekat sini dia dah list out lah semua jenis-jenis program yang ditawarkan di bawah dana kandungan kreatif. So you guys boleh pilih sahaja, boleh pilih sahaja mana-mana dana yang you guys nak um, apply. Seperti yang Nazmi mention before, you guys tak ada uh, limitation. You guys boleh pilih dan pilih dan mohon ke semua dana, okay? Satu company boleh pilih, uh, boleh mohon ke, ke, enam, dana kalau you guys nak. Tapi jika you guys layak untuk ditawarkan, uh, you guys akan ditawarkan satu dana sahajalah. Okey contohnya di sini kita klik pada dana cerita karya dana muzik Malaysia na. So kita ada sedikit infografik lah tentang dana muzik Malaysia na, apa, Ringkasan tentang apa itu dana muzik Malaysia na, Apakah uh, skop-skop program tersebut dan kriteria-kriteria kelayakan Dan untuk memohon boleh klik saja pada butang orange tersebut dan dia akan lead you straight to the application form. So you guys kena create dulu one account, sign up one account. After you guys dah ada account, baru you guys boleh apply lah uh, the pre pre screening before you guys boleh go to the application form. Okay? Jadi itu sahaja untuk walk uh, walkthrough for application. Harap tuan-tuan dan puan-puan jelas dengan cara-cara yang kita tunjukkan tadi. So di kesempatan ini saya ingin memohon jasa baik tuan-tuan semua uh, untuk isi borang tinjauan kami. So you guys boleh just scan the QR code and nyatakan if there's any suggestion or hasrat yang ingin disampaikan kepada kita, boleh nyatakan saja dalam uh, ruangan di dalam borang tinjauan itu. Okey. Sebelum eh uh, saya akhiri majlis kita sesi kita pada hari ini uh, Nazmi you have a, a word or two that you want to share with the participant today? Okay, eh uh, saya rasa uh, terima kasih puan uh, Ain. Eh uh, saya rasa itu saja untuk malam ni. Saya mengharapkan banyak permohonan uh, yang diterima daripada anda. Uh, jangan lupa Baca garis panduan Betul-betul ja, Dan uh, Isi borang Yang mesej cakap tadi Borang betul-betul Supaya All your Orang kata Good proposal ni uh, Orang kata apa Melepasilah Melepasi permohonan Dan boleh diterima Sebagai Orang kata apa Proses seterusnya So itu saja Daripada saya Terima kasih Dan saya Looking forward For all your proposals Thank you Okay terima kasih Nazmi So sekian sahajalah Daripada kami saya selaku Moderator anda pada malam ini ingin Memohon maaf sekiranya Kami ada terkasar atau Tersalah bahasa dan Juga harap sesi yang diadakan Pada malam ini sedikit sebanyak dapat Membantu dan melancarkanlah permohonan Anda semua okay So jangan lupa untuk mohon dan sebarang Soalan lanjut you guys still boleh Email us at dkk At mycreative.com.my Okay, uh, happy weekend guys. Selamat maju jaya. Terima kasih. Selamat malam. Assalamualaikum.